We wait for a while, we wait for a while. Let everybody to join. Another 2 minutes. Wait for a while, huh? Okay, I give you like 2 minutes. Can you just read this question? I give you 2 minutes, read this question. Just read only. Just read this.
आगे छोटा बच्चा क्या बोलाऊं? सॉरी द क्वेश्चन ना, फर्स्ट वन इज दिस एसटीपीएम क्वेश्चन नंबर 5, एसटीपीएम 2018 सवाल नंबर 5 हां, क्वेश्चन नंबर 5, apakah tindakan yang perlu diambil jika terdapat akaun tergantung? If there is an account tergantung, what do you need to do? This is the answer lah. Okay, tindakan jika terdapat akaun tergantung, melakukan siasatan untuk mengenal pasti punca wujudnya akaun tergantung, mengenal pasti kesilapan bermula dengan buku catatan pertama sehingga ledger, mengesan the then membuat pembetulan lah. Last one is membuat pembetulan. Okay, itulah soalan STPM 2018, question number 5A. Okay, 5B, kita tengok the question asked me to sediakan penyata pendapatan and also penyata kedudukan kewangan. Penyata pendapatan dan penyata kedudukan kewangan. Okay, kita baca. QQ Clean menawarkan perkhidmatan mencuci kereta. Okay, the moment I read this word lah. Perkhidmatan mencuci kereta. Okay, I know penyata pendapatan, there are two type of penyata pendapatan lah. One is normal penyata pendapatan, start with jualan tolak kos jualan tambah hasil tolak belanja, you get untung bersih. The another type of penyata pendapatan untuk perkhidmatan, perniagaan perkhidmatan will start with hasil perkhidmatan tambah dengan hasil lain, tolak dengan belanja, dapat untung bersih. So this is A, this is B. The moment you read this, perkhidmatan mencuci kereta. So this is a trading company or service company. They give the service. If they give you the service, so we will follow the this one, B. Hasil perkhidmatan tambah dengan apa-apa hasil, tolak dengan belanja. Tolak dengan belanja, that's it. Boleh faham? Okay, continue. Yang beroperasi di pusat servis kereta sudah perniagaan clean lah. Telah dimulakan pada 1 April 2016. Okay, beroperasi dari 8 pagi hingga 6 petang bagi 6 hari seminggu. Pemilik Encik Kamar telah melaburkan tunai modal perniagaan yang digunakan untuk membeli peralatan 6,000, kelengkapan 1,800, bekalan 1,400 dan juga deposit sewa. So deposit sewa berapa? I'm not sure. Okay, I'm not sure. Later I'll need to calculate. Peralatan dan kelengkapan dijangka dapat digunakan 5 tahun. Pusat servis kereta sudah mengenakan bayaran sewa pada kadar 400 sebulan dan 150 utility. Pusat servis kereta juga menetapkan bayaran deposit sewa untuk 2 bulan. So can anybody calculate berapakah deposit? Can anybody calculate berapakah deposit? Can anybody calculate and tell me berapakah deposit? Yes, deposit adalah 800. Everybody good? Deposit adalah 400 times 2. Okay, 400 times 2, deposit saver is 800. Okay, continue read. Start from here. Encik Kamar dibantu oleh 2 orang pekerja yang dibayar upah sebanyak 480 seorang. So, kita ada 2 orang. I need to times 2. Kita ada 2 orang. Encik Kamar turun membayar allowance makan sebanyak 162 sebulan bagi setiap pekerja dan dirinya. So, this one is times 2 plus 192. Betul ke salah? Do you understand why I times 2? Oh, sorry.
This one times three, sorry. Times three, tiga orang lah. Tiga orang sekali dengan dia lah. Sekali dua orang pekerja dan dirinya. Sekali dengan dia. Sekali dengan dia. Okay, continue. Lepas itu kita ada rekod perniagaan Clean telah menunjukkan bahawa 30 Jun 2016 kutipan daripada hasil perkhidmatan yang diberikan adalah ini. So ini adalah hasil perkhidmatan. Ini adalah hasil perkhidmatan. Lepas itu lain-lain belanja yang terlibat termasuklah belanja 400. Encik Kamar telah membeli bekalan 850 secara tunai, 500 secara kredit. Isi ya? Bekalan. Let's talk about bekalan. Let's talk about bekalan. Dekat sini sudah ada bekalan 1,400. Dekat sini dia lagi beli secara tunai, dia beli secara kredit. Semua ini adalah bekalan. Semua ini adalah bekalan. Continue read. Yang dijelaskan pada bulan Julai nanti kita akan bayar. So kita ada dekat sini kita ada ABB. Baki tunai dalam perniagaan adalah 5100. Bekalan yang masih belum digunakan adalah 680. So can anyone calculate and tell me berapakah bekalan yang sudah digunakan? You just look at that green color, just look at the green color highlighter and tell me berapakah bekalan yang telah diguna. Berapakah bekalan yang telah diguna? Others? Yes, correct. Others? Correct. Hey, same one student. Tak ada orang ke? All same three student only answering. Same one student tidur. How to calculate? You total up all the one that you beli minus with the one belum guna. Minus the belum guna, you akan dapat telah diguna. Okay, then continue. Terdapat pelanggan yang belum menjelaskan charge perkhidmatan berjumlah 250. Encik Kamal mengeluarkan tunai 1,000 sebulan untuk kegunaan peribadi. Encik Kamal mengeluarkan tunai 1,000 sebulan lah. 1,000 sebulan, so need to times 12, no, need to times how many months lah, how many months later we see lah. Okay, sediakan penyata pendapatan, very important untuk tiga bulan. They asking for 3 bulan pertama sahaja. So we are preparing penyata pendapatan komprehensif bagi 3 bulan berakhir 30 Jun 2016. So we are doing accounts for 3 months only. We are doing accounts for 3 months only. Okay, so now we start with hasil perkhidmatan. Hasil perkhidmatan berapa? This one. 15,618. This one need to minus with? No minus, sorry. Plus with line hasil. But when I glanced through here, I didn't see any hasil, line hasil lah. I didn't see any line hasil. So straight away minus with line belanja. Okay, the first belanja that I can see is the first belanja that I can see is what? See from the top. See in this paragraph, do you see any belanja? Yes. First one I can see susut nilai.
peralatan dan lengkapan dijangka akan digunakan selama 5 tahun. Can you calculate the susu nilai based on this information? Yes. So, saya akan tulis susut nilai peralatan. And also, belanja susut nilai kelengkapan. So, can anyone calculate berapakah belanja susut nilai untuk peralatan? How much the peralatan? The peralatan is 6,000. Peralatan is 6,000. So, can you calculate susu nilai untuk peralatan? How much is susu nilai peralatan? How much susu nilai peralatan, Faisal? $1,200 is wrong. $1,200 is wrong. Others, if you tell the correct answer, I won't say anything. If you tell the wrong answer, then I say wrong. So 1,200 is wrong. Others, hey people, wake up. Okay, others. Okay, you see. 5,000 betul. Bahagi dengan 5 tahun. So 5,000 divided with 5, what do you get? Susut nilai untuk 1 tahun, right? So why divide 5? 5 years, right? 5,000 divided 5,000 or 6,000? Sorry, 6,000. 6,000 divided with 6,000 divide, yeah, sorry, thank you. 6,000 divided with 5, I'll get susu nilai untuk 1 tahun. Susu nilai untuk 1 tahun. Lepas itu, saya nak kira untuk berapa bulan. We are doing accounts for how many months? Only 3 bulan. So, need to times with 3/12. 3/12. Sebab, the particular 6,000 over 5 is 6,000 over 5 is for 1 year. But we are doing accounts only for 3 months. So, answer 300. So, can you calculate susu nilai untuk kelengkapan? How much the kelengkapan? Kelengkapan is 1,800. Can you calculate yourself? Correct. Everyone understand? Siapa tak faham, tanya saya. Can I? Okay, if you can, we continue. Next one. Next one is saver. Saver 400 sebulan. And utility 150 sebulan. So, right here, belanja saver and belanja utility. Saver 1 bulan is 400. We are doing this account for 3 months. So, times 3, 1,200. After that, belanja utility is 150 times with 3, 450. Are you following me? Okay, lepas itu kita ada apa lagi? Upah. Okay, upah kepada pekerja. So, I go here, right? Belanja upah.
Okay, belanja upah berapa? Empat ratus lapan puluh times two times three. Do you understand why times two times three? Do you understand why times two times three? 4,800 darab dua orang pekerja untuk tiga bulan. 480 untuk dua pekerja darab tiga bulan. So 2,880. Boleh tak boleh? Boleh faham? The 1,440 is for satu orang pekerja. Kita ada dua orang pekerja. Don't forget that. Kita ada dua orang pekerja. Boleh tak? Okay, lepas tu kita ada allowance makanan. Okay, allowance makanan, right? You can write belanja makanan lah. You can write, you don't write allowance lah, write belanja makanan. Okay, belanja makanan berapa? 192 darab dengan berapa? Anyone? 192 darab dengan berapa? Others? Okay, I have a question, right? Mengikut prinsip entiti perasingan. Mengikut prinsip entiti perasingan. Entiti perasingan lah. If pemilik mengambil untuk private life, his private life, contohnya dia ambil untuk makan, itu adalah belanja ke ambilan? If pemilik mengambil duit untuk makan, if pemilik mengambil untuk makan, makan is his personal life, okay? Kalau kita beli makanan untuk pekerja, dia adalah pekerja kita, itu adalah belanja. Kita belanja pekerja adalah belanja. If pemilik makan itu, itu dikira sebagai ambilan. So this one, right? Times 2 is your belanja. And 192 will be ambilan. The one that you pay to the pekerja will be your belanja. The one that you the pemilik eat, that one will be ambilan. Bear in mind, huh? Okay, so need to times 2 because dua orang times 3 bulan. I think this one also better tulis macam inilah, baru senang faham. Dua orang times 3 bulan. Ini times 3 bulan times 3 bulan, baru senang sikit. Okay, 192 times 2 times 3. I get 1,152. Okay, continue. Okay, lain-lain belanja terlibat termasuk belanja pelbagai adalah 400. So your belanja pelbagai will be 400. Belanja pelbagai will be 400. So right here, belanja pelbagai 400, no calculation, nothing. Okay, after that, kita ada. Ya, bekalan. You can write here, belanja bekalan. Belanja bekalan, at first, saya beli 1,400. After that, saya beli secara tunai is 850. Lepas tu saya beli secara kredit 500. And then yang saya belum guna adalah 680. So berapakah belanja yang saya sudah guna? 2070. So I total up 390, 1200, 450,
2880-1152-400-2070. I get 8542. Itu adalah belanja. So 15,618 minus this, I get 15,618. Okay, ini adalah dekat sini. Terdapat pelanggan yang belum menjelaskan 250. Terdapat pelanggan yang belum menjelaskan. Aweda, I will explain what is the deposit in a while. I explain this one first. Okay, ini adalah perkhidmatan secara kredit. Perkhidmatan secara kredit means perkhidmatan yang belum terima duit. Kalau perkhidmatan belum terima duit, need to include sebagai macam jualan kredit lah, macam jualan kredit. So 15,618 need to plus with 250. Just now I didn't read this. So one. So that one is like hasil belum terperoleh lah. Bukan, hasil belum terima. You already work for them, but the guy haven't pay you. Belum terima. Oh, okay. Belum terperoleh means you will minus. Kalau belum terperoleh, you receive already, you haven't worked for them, so you will minus. Ini belum terima. Okay. Okay, 15868 minus 8542, you get 7326. Ini adalah untung bersih. Untung bersih. Okay, before we continue, let me explain what is deposit. Deposit adalah, first thing, let me tell you, deposit is your asset semasa. Deposit is asset semasa. Okay. What is the purpose of deposit? Pay in advance. Pay in advance. So example, you na saver satu rumah, you na saver satu rumah, saver satu ratus, saver satu bulan adalah satu ratus. Sebelum you na masuk saver, sebelum you na masuk saver, that guy don't trust you. Normally the guy don't trust you because the guy don't know you. So what you need to do, you need to pay a advance. Advance berapa bulan? Biasanya 2 atau 3 bulan. You will pay advance 2 atau 3 bulan kepada dia. So why you need to pay advance? Takut you lari. Kalau nanti you tak bayar satu bulan saver, you lari, dia masih ada pegang you punya 2 bulan punya duit. So deposit adalah duit yang lebih yang you bayar kepada orang yang bagi saver. Understand or not? What is deposit? The money that you pay in advance because the guy don't trust you or something else lah. Okay, you understand now what is deposit? Deposit always will become asset semasa. Deposit will become asset semasa. Okay, another example of deposit that you people, you might pay. I don't know, sampai sekarang ada ke tadi. You go any shopping complex, last time got Tesco. Last time got Tesco, all these. If you take a trolley, you need to put a 50 cent. You need to put a 50 cent as a deposit. Kenapa? You dah guna trolley itu, nanti you you kembalikan the trolley, then you can take back the 50 cent. If you didn't kembalikan the trolley, then the 50 cent is burned. So the 50 cent is like a deposit, like a safety deposit. So this deposit here is takut you lari. It's a safety for the orang yang bagi menyewa lah. You need to pay advance 2 months. Do you get it? What is the advance? That is a deposit. Okay, if you don't understand, you ask me again. I will explain in detail again. Okay, next one I want to do. Next one I want to do the penyata pendapatan. I want to do penyata pendapatan. Penyata pendapatan will start with, I can remember, we have what? Asset bukan semasa. We have peralatan dengan lengkapan. Peralatan dan lengkapan. Okay, peralatan saya berapa? 6,000. Lengkapan is 1,800. All good. Then susun nilai. This is the first month, the first 3 months, right? First 3 months, tak ada susunan yang terkumpul. Kita cuma ada susun nilai. So susun nilai ini akan menjadi susunan yang terkumpul.
390. 6,000 minus 300, I get 5,700. 1,800 minus 90, I get 1,710. So total up, kita ada dua asset bukan semasa sahaja, 7,410. Understand not? Any questions so far? Okay, next one is asset semasa. So can we list down all the asset semasa that you have? Okay, the first asset semasa that I can see, this one lah. Can see or not? Bekalan yang masih belum diguna adalah 680. So bekalan. Bekalan 680. Lepas tu, I can see deposit. I think, sorry. Saya dari atas ke bawah lah, easy to understand. So from top to the bottom, you check any thing or not. First paragraph, ada tak apa-apa asset semasa? Yes, I can see deposit. Deposit berapa? 800. Deposit saver, 400 times 2. 800. After that, ada tak apa-apa lagi? Baki tunai perniagaan adalah 5,110. 5,110 tunai. After that, pelanggan yang belum menjelaskan. Kalau pelanggan belum menjelaskan, that one is my ABT. Exam no short for my red penuh. Ada tak lagi? The last one will be bekalan lah. Bekalan 680. Ataupun you can write bekalan belum guna also can. Okay, we total up this. I get 6840. Okay, this one need to minus with liability semasa. Can you see any liability semasa? Can you see any liability semasa here? Yes, ABB. Berapakah ABB kita? 500. Okay, secara kredit dan secara kredit 500. ABB 500. Okay, because we are doing this account until June. So when are you going to pay that? July baru you bayar. July baru you bayar. So sampai July, this one will become your. Sampai July, this one will become your ABB. We have only one ABB lah. Minus 500. I get the answer. 6340. 6340 itulah asset semasa bersih. Ataupun you boleh panggil dia modal kerja. Same thing lah. Okay, asset bukan semasa tambah dengan modal kerja ataupun aset semasa bersih. I get 13750. 13750. Okay, after that, we have equity pemilih. Equity pemilih will start with modal awal. So, berapakah modal awal kita? Modal awal kita, you can take from, this one. This one, modal awal. 6,000 plus 1,800 plus 1,400. Plus 800. So my modal awal will be 10,000. So if you want to show the calculation, you need to show the calculation here. 6,000 plus 1,800 plus 1,400 plus 800. Boleh faham kenapa saya kata itu modal? Sebab kata pemilih memulakan, melaburkan tunai sebagai ni. Okay, lepas tu yang ini kena tambah dengan untung bersih. Tambah untung bersih. Untung bersih dia adalah
7326. 7326. Ah, yeah, sorry, I forget to leave one line. You're supposed to plus this la. You're supposed to plus pasang. Sorry, I didn't. I forget to leave one line. Okay, yang ini kena tolak dengan ambilan. So, can you calculate berapakah ambilan? Anybody can calculate how much is your ambilan? Others? How much is your ambilan? Okay. 576 is wrong. 1192 is wrong. 1192 is wrong. 576 also wrong. Some more? Yang saya tak sebut tu betul lah. Yang saya tak sebut nombor itu, itu adalah betul. Others, try. Okay, correct, correct. How to calculate ambilan? 1,000 sebulan. So, 1,000 darab dengan 3 tambah dengan kita ada lagi 1. Makanan untuk dia. Makanan untuk dia 192. 192 times 3 also. So, 3,000 plus, sorry, 192 times 3. Plus with 3,000, I get 3576. Very good. 10,000 plus 7,326 minus 3576, I get 13750 imbang. Okay, check answer. Any problem, ask me. This is easy. This question is quite easy, but the thing is, they give you in a paragraph. First time I also see it like this. First time I see it like this. In a paragraph. Any problem? This is your penyata pendapatan. Dana? Okay. Okay, now we do the another question. Hey, for your information, 2013 until 2019, I have done all the record talangkap chapter. This is a record talangkap chapter. I have done, we are done already. Okay? So then now we do another intro. Pengenalan, bab-bab pengenalan, the bab 1, bab 2, bab 3, 2019 question. Okay, give me 1 minute. No, can you read the next page? Itu adalah soalan STPM 2019. Can you do the read the question? Can you read the question? Meanwhile, I arrange the table, arrange the page. Can you read the question? Okay, ini adalah soalan 2 STPM 2019.
Perihalkan tiga perbezaan. Perihalkan tiga perbezaan antara nota belum bayar dengan akaun belum bayar. What is the difference between nota belum bayar and akaun belum bayar? So normally, if the question asks for perbezaan, better to do in a table lah. Better do in a table. Okay, kita tengok nota belum bayar. Nota belum bayar wujud daripada belian barang niaga secara kredit dan terbitan bagi sumber dana. Terbitan bagi sumber dana means you buy something but you sign for agreement lah. Okay, akaun belum bayar lah wujud daripada belian barang niaga secara kredit. Belian barang niaga secara kredit. That's it, now we stop there. Okay, dan next one is wujud kerana perjanjian yang formal yang menyatakan dengan jelas jumlah terhutang, tempo bayar balik dan juga kadar faedah. You must have these three point lah. These four words, these three point. Dan dekat sini tiada tiada perjanjian. Tiada perjanjian dan selalunya tidak dikenakan faedah. Selalunya tidak dikenakan faedah. Next one. Boleh diniagakan. Apa maksud boleh diniagakan? Iaitu pemegang nota belum bayar boleh menjual nota belum bayar tersebut pada harga diskaun kepada pihak ketiga. Namun tidak boleh dikelaskan sebagai akaun belum bayar. You can sell. You can sell to other people, get the money. Okay. Tapi you tak boleh rekod sebagai ABB. Tetapi tidak boleh diniagakan, you cannot sell to other people. Account belum bayar, cannot sell to other people. Tetapi boleh dikelaskan sebagai nota belum bayar. You call them, you sign an agreement with them. You call them, sign an agreement with them. Then you can convert the ABB. The ABB can become NBB. But the NBB cannot become ABB. Remember that. Boleh ya? That's just a 3-mark question. Okay, next one. Perniagaan amat adalah sebuah rangkaian kedai barangan elektrik. Makluman yang dikumpul oleh perniagaan amat 31 Disember 2017 adalah seperti berikut. They give you premise, security boleh pasar, kenderaan, bekalan, alatan ganti, tunai, akaun belum terima, akaun belum bayar, nota belum bayar, peruntukan liability warranty, pinjaman, untung bersih dan juga modal pada 1 Januari 2017. Modal awal lah. Okey, lepas tu dia bagi maklumat tambahan. Nota yang perlu diambil kira adalah seperti berikut. Kerja pembaikan melalui tuntutan waranti yang melibatkan alat ganti 4,800. Apa maksud ini ya, anyone? Apakah maksud ini? Can you read again and explain to me what is that? Kerja pembaikan melalui tuntutan waranti yang melibatkan alat ganti sebanyak 4,800. So what happened? What happened to your warranty? What happened to your inventory? I want to know what happened to your warranty? What happened to your inventory? Ataupun alat gantilah. Okay, yes, claim warranty. Tuntutan warranty means they claim the warranty. If they claim the warranty, peruntukan liability awak bertambah ke berkurang? Liability awak berkurang sebanyak 4,800. And did you pay money or you give the alat ganti? You give the alat ganti. So your alat ganti pun akan berkurang sebanyak 4,800. Anda sana? Easy. Next one, number two. Nota belum bayar dikeluarkan 1 Julai 2017 dan akan matang pada 30 Jun 2018. Okay, here I need to know two things. One is, this nota, right? Nota belum bayar, right? They're talking about which nota belum bayar. This nota belum bayar, they're talking about which nota belum bayar. The nota belum bayar yang ada dekat sini ya. Yang nota belum bayar ada dekat sini. So nota belum bayar dikeluarkan pada 1 Julai 2018 dan akan matang. Do you know what's meaning of matang? Matang means payback. You will pay back on 30th June 2018. If you pay back on 30th June 2018 and today's date is 31st December. Today's date is 31st December. More than 1 year or less than 1 year? More than 1 year or less than 1 year?
More than 1 year or less than 1 year? Less than 1 year. Kalau less than 1 year, ini adalah liability semasa. Ngam-ngam 1 year consider less than 1 year. Ngam-ngam 1 year is also consider 1 year. So liability semasa. Eh, where got ngam-ngam 1 year? Kira daripada tarikh ini 31 Disember sampai ke 30 Jun, less than 1 year. 6 bulan sahaja. Okay, now the third one. Satu kes mahkamah yang dibawa oleh pelanggan pada bulan April telah diputuskan oleh mahkamah pada 30 Disember 2018. Peniagaan amal didapati bersalah dalam kes itu oleh mahkamah. Dihendaki membayar ganti rugi sebanyak $12,500. Okay, this $12,500, right? This $12,500, it's your liability ke belanja? Liability ke belanja? It is confirm you kena bayar ke ataupun ni they just sue us. Confirm kena bayar ke ataupun belum tahu lagi. Dalam kes itu kita confirm surat they say what? Keputusan telah diputuskan. Keputusan telah diputuskan means confirm. So ini adalah belanja saya. Ini adalah belanja saya, tapi belanja saya tulis sajalah belanja ganti rugi. $12,500. Itulah belanja saya lah. Okay, we continue. Pinjaman jangka panjang adalah untuk tempoh 10 tahun. Faedah atas pinjaman tersebut adalah 8% setahun yang dibayar pada setiap 1 Januari. Setiap tahun, 1/10 daripada 1/10 daripada baki pinjaman perlu dilangsaikan. Okay, first one, where's my pinjaman? This pinjaman dibahagi kepada dua. 1/10 akan menjadi sebenarnya liability semasa, baki 9/10 akan menjadi liability bukan semasa. Everybody agree with me or not? Dia kata apa? 1/10 dilangsaikan, we need to pay the following year. We need to pay the following year. So, baki akan menjadi liability bukan semasa. 1/10 menjadi liability semasa, baki dia, which is the 1,000, sorry, 9/10 akan menjadi sahibnya liability bukan semasa. You agree with this? Huh? Okay, but then, how about the faedah? We need to calculate the faedah atas pinjaman. So how much is the faedah atas pinjaman? My faedah atas pinjaman is 120,000 times with 8%. Berapa? 9,600. Correct, huh? Ya, 9,600. Ini adalah belanja faedah atas pinjaman 9,600. Okay. Oh, sorry. After that, can you see number 2? Nota belum bayar dikeluarkan ni, right? Nota belum bayar ini ada faedah tak? Nota belum bayar ini ada faedah tak? Nota belum bayar ada faedah tak? Berapa peratus? Yes, nota belum bayar ada faedah juga. So we need to calculate belanja faedah nota belum bayar. Berapa? 57,000. Berapa? Can you calculate? Berapakah faedah untuk nota belum bayar? Berapa? Others? When you take the loan? You take on the 1st July. What is today's date? 31st December 2017. So how many months? July, August, September, October, November, December. Berapa bulan? 6 bulan. So 57,000 darab dengan 10% darab dengan 6/12. $2,850. That one is your belanja faedah belum. Nota belum bayar. Faedah, nota belum bayar. Okay, last one.
Pada 31 Disember 2017, pemilik perniagaan amat telah membuat pelaburan tambahan. So ini adalah modal tambahan lah. Modal tambahan. Okay, now Roman 1. Menghitungkan untung bersih terlaras. They want untung bersih terlaras. Okay, untung bersih yang sudah ada inilah untung bersih. Tapi untung bersih ini didn't include few item. What are the item that mereka belum? Belum diambil kira all this. So daripada sini, daripada 1 hingga 5, apa yang memberi kesan ke atas? Apa yang memberi kesan ke atas untung bersih? Hanya hasil dengan belanja. Hanya hasil dengan belanja akan memberi kesan ke atas untung bersih. So, ada tak apa-apa hasil atau belanja? Yes, these three item. Tiga-tiga ini hasil ke belanja? Tiga-tiga ini pun hasil. Kalau tiga-tiga ini pun hasil, sorry, tiga-tiga ini pun belanja, tiga-tiga ini pun belanja, dia akan menambahkan untung bersih ke mengurangkan untung bersih? Kalau belanja, menambahkan untung bersih ke mengurangkan untung bersih? Dia mengurangkan. So, kita kena buat satu penyata. Penyata menghitung untung bersih terlaras. Start dengan untung bersih sebelum pelarasan. Kalau dah hasil, kita kena tambah. Kalau dah apa-apa hasil, kita kena tambah. Tolak dengan faedah nota belum bayar. 2850. Lepas itu, kita ada apa? Belanja. Belanja faedah atas pinjaman RM9,600. Apa lagi? Belanja ganti rugi. Belanja ganti rugi RM12,500. So, why belanja faedah? We didn't times 1 over 10. Belanja faedah. Why belanja faedah? We didn't Beda. Can we read? Pinjaman dijangka panjang adalah tempoh 10 tahun. Faedah atas pinjaman tersebut adalah 8% setahun. Yang akan dibayar pada setiap 1 Januari. Setiap tahun, 1/10 daripada baki pinjaman perlu dilangsaikan. Okay, you see ya. The thing is like this. How much is your pinjaman? Pinjaman is under 20,000. Okay. So, you pinjam untuk tahun berapa? 10 tahun. Tahun 1, tahun 2, tahun 3, tahun 4. Tahun 5 and so on lah. And so on until tahun 10. Until tahun 10. Okay. Pada tahun pertama, kita hutang pinjaman berapa? Under 20,000. According to the question, this under 20,000, 1/10 kita akan bayar pada masa yang terdekat. So, adalah liability semasa. 9/10 adalah liability bukan semasa. So, under 20,000 times 1/10. I get 12,000. So, liability semasa adalah 12,000. 10800 will become liability bukan semasa. Do you understand here this before I continue? Do you understand this before I continue? Okay. So, lepas itu, pada tahun yang kedua, kita akan hutang kita berapa? $10,800. You understand not? Sebab, hujung tahun ini ataupun awal tahun ini, kita akan bayar $12,000. Lepas itu, daripada sini, 1/10 akan menjadi liability semasa. 9/10 akan menjadi liability bukan semasa.
So 10,800 liability semasa. RM97,200 liability bukan semasa. Boleh faham ke tak faham sampai sekarang? Every year dia akan berkurang, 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 berkurang. Sebab setiap tahun kita akan bayar satu satu bahagian, satu bahagian, satu bahagian, satu bahagian. Boleh faham? Okay. Tapi, so now let's talk about faedah. Berapakah faedah yang kita akan bayar dekat sini untuk tahun yang pertama? Under 20,000 darab dengan 8%. So ini adalah jumlah faedah 9,600. Okay, this 9,600 ini you kena bayar untuk tahun ini ke ataupun ini pun kena pecah 1/10, 9/10. 9,600 faedah untuk tahun ini. Semua ini adalah untuk tahun ini ke ataupun ini pun kena pecah 1/10, 9/10. Dan 9,600 semuanya adalah untuk tahun ini ke ataupun kena pecah. 9,600 semuanya untuk faedah untuk tahun ini ke atau kena pecah. Yes, others, the student who asked me the question, can you answer me? You understand or not? The 9,600 faedah untuk semuanya untuk tahun ini sahaja. So, jadi semua ini adalah untuk tahun ini. Jadi semua nombor ini kena masuk sebagai belanja. You tak boleh pecahkan. Yang pecahkan adalah yang pokok saja. Yang pokok saja setiap tahun akan di pecah-pecah-pecah sebab kita akan bayar pada the following year. Kita akan bayar pada following year. Tetapi faedah dia setiap tahun kena bayar. So semua yang faedah itu kita akan masukkan sebagai belanja. Faedah tak boleh pecah-pecah. Boleh faham tak? Kena? Any problem you ask me? So kita punya jawapan dekat sini. $24,950 minus with this, we get $90,050 is untung bersih selepas pelarasan. All good? Dana? Okay, next one. Oh, penyata perubahan modal. Okay, first time saya tengok penyata ini ya, in STPM. Okay, in my life also, first time I see penyata perubahan modal. Saya sendiri pun tak tahu what is penyata perubahan modal. But actually, penyata perubahan modal is the equity part in your PKK. That's a penyata perubahan modal. I don't know why they call like this. Okay, I don't know why they call like this. That one is actually bahagian equity. Bahagian equity sebab modal kita sudah berubah kan? Modal kita sudah berubah dan kita ada modal tambahan. Kita ada modal tambahan juga. So ada perubahan dalam modal. So sediakan penyata perubahan modal. That one is actually bahagian the equity lah. Okay, start with modal awal. Berapakah modal awal? 378,000 tambah dengan modal tambahan. Kita ada modal tambahan 25,000 plus 25,000 I get 403,000. Yang ini kena tolak dengan tambah dengan untung bersih yang baru. Berapakah untung bersih yang baru? 90050. So saya dapat 493050. Ini adalah modal akhir. Okay, this is what
Penyata perubahan modal. I also first time doing this. Okay, after that, they asked me to do penyata kedudukan keuangan. Very easy lah. Penyata kedudukan keuangan. Okay, my penyata. Any question? So, if we write untung bersih selepas pelarasan untung bersih unik, eh? Here. Are you asking? Yeah. No, you must write selepas pelarasan. You must show this. Sebelum pelarasan, selepas pelarasan. You must label that. You must label. Okay, let's do the PKK. PKK adalah, I already write the title for you. Okay, later you do in a test pad yourself. You need to redo all the questions that I discussed. You need to redo in a test pad. Then only you'll understand. Okay, I draw all the table for you. I prepare the space also. You will get an exact answer. You understand the question. Then you need to redo in a test pad. Then only you really will understand the questions. All the questions that we discussed, you need to redo in a test pad. Your own test pad. Then only you can do in an exam. Okay, so we see the senarai. Senarai here. This one. Let's talk about asset bukan semasa. This is my asset bukan semasa. Asset bukan semasa. I can see only... two asset bukan semasa. I can see only two asset bukan semasa. So I go right here. I don't have any susun nilai. I cannot see any susun nilai. So I write premis berapa. Kenderaan berapa. So my premis is 450,000. Kenderaan 95,000. 450,95. Since I don't have any susu nilai, so I'll straight away write in the first line. Total will be 545,000. Okay, dalam soalan ini ada tak aset tak ketara? Can you see any aset tak ketara? Oh, give me 1 minute, I'm sorry. I think I made a mistake. Okay, security boleh pasar. Security boleh pasar, we need to put under. Aset tak ketara. Under 1,000. Okay, after that, asset semasa. Can you see any asset semasa? Asset semasa 1, asset semasa 2, asset semasa 3. Only 3 asset semasa I can see lah. There's only 3 asset semasa. Bekalan, alat ganti. $20,000 minus $4,800. After that, tunai akan belum terima. So how much is my tunai? How much is my tunai? 30,000. Did my tunai increase or not? Can you read the number 6? Melaburkan dalam bentuk tunai 25,000. Melaburkan tambahan dalam bentuk tunai 25,000. Did your tunai increase? Yes, tunai will be increased 25,000.
Boleh faham ah? $30,000 plus with $25,000. I get $55,000. After that, ABT. How much is my ABT? $12,000. $15,200 plus $55,000 plus $12,000. I get $82,200. Can I continue? Okay, next one is liability semasa. Apakah liability semasa yang saya nampak? Okay, we go see liability semasa. Akaun belum bayar, liability semasa. Peruntukan waranti pun liability semasa. Pinjaman ada yang liability semasa. Ada lagi tak? Okay, I write these three first, then I'll come back. ABB, waranti dengan pinjaman. ABB, peruntukan, liability, waranti. And also pinjaman. Okay, ABB berapa? $22,000. Warranty dia $15,000 minus $4,800. I write here lah. $15,000 minus $4,800. I get $33,000. Oh, wait. $15,000 minus $4,800. Oh, sorry. $10,200. Pinjaman is under $20,000. Only 1 over 10. $12,000. Okay, after that, do you have any other liability? Do you have any other liability? Yes, nota belum bayar. Nota belum bayar pun liability semasa. Exam no short form, exam tulis penuh. Exam tulis penuh. Nota belum bayar. Okay, do you have any other liability? Do you have any other liability? Yes, I have a question. Belanja ganti rugi, belanja faedah atas pinjaman, belanja faedah atas nota belum bayar. Semua ini sudah bayar ke belum bayar? Tiga-tiga belanja kan? Tiga-tiga ini adalah belanja. Tiga-tiga ini pun belanja. Adakah belanja ini sudah dibayar ke belum bayar? Belum. Kalau belanja belum bayar, itu adalah liability semasa. Understand not? So you need to include this as your liability. Macam mana? Right here. Ganti rugi belum bayar, faedah atas pinjaman belum bayar, nota belum, faedah nota belum bayar, belum bayar. Ah, yeah, the name look funny. Eh? Okay, itu asilah. Okay, you can write terakhir also can lah. Faedah nota belum bayar, terakhir also can lah. Okay, so how much ganti rugi? Ganti rugi is 12,500. Nota faedah 9,600. 2850. Are you following me?
Total 22,000 plus 10,200 plus 12,000 plus 57,000 plus 12,500 plus 9,600 plus 2,850 plus. So I get a total of 12,126,150. 82,200 minus this, I get a negative. Oh, my asset semasa bersih is negative. 43,950. My asset semasa is negative. Okay, and then plus with 545,000 plus negative plus 100,000 minus 43,950. So I get a total. My total will be 601050. After that, equity. This equity part, right? Just copy from here. Exactly same thing. Just copy. Okay? Just copy. You will get 493,050. Okay? Later, you do yourself lah. Modal awal tambah modal tambahan. How much? Tambah dengan untung bersih. This question don't have ambilan lah. This question don't have ambilan. So you get 493,050. Just copy from here. Okay, after this, plus with liability bukan semasa. Liability bukan semasa. We have only one pinjaman. But your pinjaman is under 20,000 times with 9 over 10. Plus with 493,050, you get a total of 601050. Any question? Okay, in the exam, they don't give you all this table. You need to do yourself. Okay, if no question, that's it for today. I want to discuss only these two questions. That's it for today. Any problem, any question, you ask me now. No question. See you on Sunday or Saturday. Any question? Any question, you can ask me. No question, you can leave the meeting. Arigato. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Any problem, you can WhatsApp me lah.